Dan saya lupa nak maklum, kitab Maniyatul Musalli ataupun Muniyatul Musalli adalah kitab yang dikarang di Mekah Al-Mukarramah. Versi asal adalah dengan bahasa Arab, kemudian diterjemahkan di Mesir, di Universiti Al-Azhar. Kita tahu Universiti Al-Azhar adalah universiti tertua di dunia. Diterjemah di sana, barulah dibawa balik ke tanah Melayu. Yang tulis orang Melayu, tapi ditulis di Mekah Al-Mukarramah. Dapat semua insya-Allah? Boleh mula ke ni? Kita insya-Allah. Sebelum itu, saya nak maklum beberapa perkara. Sebelum kita mulakan pembacaan kitab ini, saya akan mulakan pembacaan kitab. Biasanya kita akan sebut qala musannif rahimahullahu ta'ala, nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darain amin. Nuh mana? Tak ada. Tu dia sedap lah tu. Qala musannif, telah berkata pengarang kitab, rahimahullahu ta'ala, yang telah diberi rahmat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, nafa'ana bihi, semoga kita mendapat manfaat daripada dirinya, yakni pengarang kitab, wa bi'ulumihi, dan juga ilmunya, fid daraini, pada dua daerah, yakni dunia dan akhirat. Tuan-tuan kena sebut amin. Boleh semua insya-Allah? Nanti saya sebut amin Sebab itu doa. Kalau pembacaan kitab biasa di pondok ataupun di madrasah, kita duduk, biasa para masyayikh ataupun para tuan-tuan guru kita, dia akan mulakan kalam dengan qala musannif. Para ulama sebut ini adab kepada muallif, yakni pengarang kitab. Kita kena doakan pengarang kitab ini, dan juga kita mendoakan keberkatan kerana pengarang kitab inilah kita mendapat khazanah ilmu agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau dia tidak mengarang kitab ini, nescaya kita tak dapat khazanah ilmu daripada para alim ulama. Dan kitab ini secara tuntasnya para ulama sebut Syedod Al-Fatani. Tuan-tuan tengok berapa tebal ni, tekan tebal ni tuan-tuan. Ini adalah kitab yang Syedod tulis tanpa rujukan. Maksud tanpa rujukan ni, tanpa letak apa-apa reference di depan. Semuanya di dalam ingatannya, dan kepala dia. Orang muda kata dalam otak dia lah. Maksud dia pemikiran yang dihafal dan dihadamkan oleh Syedod Al-Fatani rahimahullah ta'ala. Sangat-sangat berharga. Ni ulama dulu. Asal dia, kalau saya tak bawa kitab asal dia, kalau tunjuk kitab asal tu lagi lah, dia nipis, tak adalah nipis mana. Tapi itu keseluruhannya adalah hafalan daripada Syekh Daud Al-Fatani rahimahullah ta'ala. Maksud dia apa? Syekh Daud mengamalkan dulu ilmunya, barulah dicetak, ditulis kitab itu. Dan kitab ini, kata para masyayikh kita, sudah beratus tahun lama dah. Kita dah baca dah sejarah awal kan, Syekh Daud Al-Fatani rahimahullah ta'ala. Dan yang kedua, kita dah ada kitab melengkapilah adab sebagai talibul ilmi. Al-Imam Muhammad bin Ismail Al-Bukhari, ataupun kita boleh panggil Imam Bukhari rahimahullah ta'ala, sebelum dia mengarang kitab Sahihul Bukhari, dia ada karang kitab Adabul Mufrad, yakni adab-adab bagi mereka yang nak menuntut ilmu agama Allah, ataupun bagi mereka yang mufrad, adab bagi seseorang. Maka antara adab kita dengan para masyayikh, para guru-guru kita, selayaknya kena ada kitab. Jadi sempurnalah ini tuan-tuan. Kita ada kitab ni sempurnalah. Ustaz ni bukan main lagi ya, bunga-bunga cakap. Kena ada adabnya adalah melalui kitab. Dan kitab ini yang terbaiklah saya lihat, antara terjemah yang terbaik. Dan ada footnote, tuan-tuan boleh tengok belah bawah tu, footnote banyak, nota kaki. Tuan-tuan boleh lihat footnote-nya semua di dalam, seumpama kita membaca beberapa kitab lain. Rujukan daripada musannif ini didatangkan kitab daripada Al-Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala di dalam kitab I'anatul Talibin, kitab Majmu', kitab Syarah Muhazzab dan sebagainya. Banyak kitab-kitab besar yang disertakan footnote-nya, nota kakinya di dalam kitab ini. Jadi sangat berharga. Jadi semoga Allah Subhanahu wa ta'ala memberi peluang kepada kita untuk kita menghabiskan kitab ini, dan Allah beri kekuatan pada kita untuk kita amalkan apa yang kita belajar. Boleh insya-Allah? Amin. Dan kita hujan tuan-tuan, sunnah Nabi kena baca Allahumma. Tuan-tuan ikut saya boleh? Allahumma sayyiban nafi'a. Allahumma sayyiban nafi'a. Allahumma sayyiban
nafi'ah. Ingat ke tuan-tuan? Cukup 3 titik, ingat nak ulang 40 ni. Allahumma sayyiban nafi'ah. Ya Allah, jadikan hujan yang diturunkan ini bermanfaat untuk kami. Ini doa sunnah baginda Nabi SAW. Nabi dalam riwayat hadis, Nabi meriwayatkan doa ini ketika hujan diturunkan, maka Nabi mendoakan doa ini. Sebahagian para ulama hadis mengatakan bagi mereka yang ikhlas membacakan doa ini, maka pahalanya dikira sebanyak mana titisan hujan yang turun. Banyak tuan-tuan. Maksud dia apa? Bila mendoakan manfaat hujan ini, maka akan diberikan manfaat juga pada kita. Manfaat pada kita apa? Pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Pertama, dan hujan ni saya kena tegur ni satu benda juga. Ni yang tak akhir tu, boleh mukadimah kan? Jangan marah saya ni ustaz banyak mukadimah kan? Yang kedua, bila berlaku hujan selalu berlaku apa tuan-tuan? Kalau hujan ni bunyi katak betul. Ada larangan daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk mengajuk cakap katak. Tak boleh sebut ataupun kita tak boleh menghina suara katak. Di dalam kitab tafsir Al-Imam Fakhruddin Ar-Razi, Mafatihul Ghaib, juga disyarahkan dalam kitab ilmu-ilmu falak. Ini ilmu-ilmu kosmologi, astronomi. Suara katak ni sebenarnya mereka berzikir kepada Allah. Lafaz yang disebut oleh para ulama, mereka menyebut Subhanal Malikil Quddus, Subhanal Malikil Quddus. Kalau kita dengar kan meninggal pula kita terkejut kan. Dia bunyi bunyi tu pula. Adabnya para ulama sebut jangan mengajuk cakap dia. Jangan mengajuk sebab mereka berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Pertama, dan tidak boleh dimisalkan dengan suara katak. Suara dia ni macam katak. Tak boleh tuan-tuan. Untuk adab kita dengan makhluk Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab Nabi melarang sahabat. Dalam riwayat di dalam beberapa kitab para ulama, antara kitab Hayatus Sahabah karangan Syekh Yusuf Al-Kandahnawi rahimahullahu taala, ada beberapa riwayat yang ulama datangkan kepada kita, sahabat pernah mengajuk cakap katak ni, au kan. Nabi SAW melarang. Kerana apa? Mereka berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tanpa mereka ini mungkin hujan rahmatnya tidak turun kepada kita. Orang Arab pun, saya waktu pergi Mekah pun terlupa. Tu hujan ni mungkin dia lupa nak sebut Allah Masaiban Nafi. Orang Arab kalau tu hujan, mereka menari. Seronok tu hujan. Sebab diorang jangan hujan tuan-tuan. Kita kalau hujan lari, ya, lari hujan pula, marah pula hujan. Jangan marah hujan pertama, jangan marah suara katak. Boleh insya-Allah. Ini adab kita dengan makhluk Allah Subhanahu Wa Taala. Habis mukadimah. Dah masa tak banyak ustaz ni. Habis kita buka muka surat 1. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala, nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid darain amin. Amin. Sebut amin tuan-tuan. Amin. Ila anqal. Kalau kita lihat yang awal ada tulis bismillah pada awal di atas dia sebenarnya. Pendahuluan. Ku mulai risalah ini dengan nama Allah yang Maha Pemurah, lagi Maha mengasihani hamba-Nya yang mukmin pada hari akhirat. Pertama, musannif memulakan kitab, pengarang kitab kita memulakan kitab dia dengan lafaz Bismillahirrahmanirrahim. Para ulama sebut kenapa dimulakan dengan bismillah? Sebab di dalam bismillah ini ada barakah, keberkatan. Sebab itu para ulama sebut kebanyakan kitab-kitab ulama terdahulu mereka bertahan lama kitab mereka. Sebab apa? Kebanyakan mereka didahului dengan bismillah dan mereka menghayati bismillah yang dituliskan oleh mereka di dalam kitab. Di dalam hadis-hadis baginda Nabi SAW, kita cerita bismillah dulu boleh tuan-tuan? Bismillahirrahmanirrahim ini banyak manfaat. Mungkin kita tak ambil berat bab ini. Apa manfaat bismillah ini? Di dalam hadis baginda Nabi SAW, Nabi SAW riwayat hadis yang sahih, Nabi sebut, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma min 'abdin yaqulu bismillahirrahmanirrahim illa dhaban syaitanu kama yadhubu rasasu 'ala an-nar. Ini Nabi sebut. Nabi sebut tidak ada dari seorang hamba yang mengucapkan bismillahirrahmanirrahim kecuali syaitan akan hancur
sebagaimana hancurnya sesuatu timah atau sesuatu barang, diterjemahkan timah, apabila dikenakan kepada api. Maksud dia apa? Bila seseorang hamba itu mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim, pertama sekali Allah Ta'ala akan hancurkan syaitan yang menghasut dia. Ini manfaat Bismillah. Sebab itu para ulama sebut jangan tinggal Bismillah. Bismillah ni jangan tinggal. Kalau tak ingat doa apa-apa, paling kurang Bismillahirrahmanirrahim. Manfaat Bismillah ini para ulama sebut terlampau banyak. Bismillah. Tambah di zaman balak ni, zaman wabak kita ni, manfaat Bismillah antara di para ulama sebut di dalam Bismillah ini sahaja disebutkan oleh Syed Muhammad Alawi Al-Maliki, seorang ulama, tokoh ulama di Makkah Al-Mukarramah. Di dalam beberapa kitab para ulama, termasuklah Syekh Ahmad Al-Fatani rahimahullahu ta'ala, di dalam Bismillahirrahmanirrahim ada 786 malaikat kiramin bararah. Tuan-tuan boleh tulis itu 786. Maksud dia apa? Setiap daripada huruf yang diturunkan oleh Allah, yakni di dalam Al-Quran, ada malaikat yang jaga, tuan-tuan. Ustaz ambil daripada mana ni? Melalui tafsir suratul Qadar. A'udzu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alf syahr. Tanazzalul malaika. Para ulama sebut malaikah di sini adalah jamak. Dan menurut tafsir para ulama, malaikah di sini bukan malaikat biasa. Malaikat di sini adalah khusus malaikat yang menjaga huruf di dalam Al-Quran. Sebab itu mereka yang belajar rawatan Islam ataupun ruqyah, bukan ruqyah tuan-tuan, ruqyah tu nama jiran kita, ruqyah. Ruqyah ni baca ruqyah kan, bila orang kena sihir, kena gangguan syaitan ni, kita baca ruqyah. Setiap bacaan di dalam Al-Quran ada malaikat jaga. Dan para ulama sebut, ni dikaji oleh para ulama, setiap daripada huruf di dalam Al-Quran itu ada malaikat yang dinamakan, nama malaikat tu kiramin bararah. Kiramin bararah. Tugas dia hanya menjaga Al-Quran sahaja sampai hari kiamat. Maka mereka yang mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim dengan yakin bahawa Bismillah ini ada manfaat, sebagaimana yang disabda oleh baginda Nabi SAW, maka Allah akan datangkan manfaat melalui malaikat. Dapat tuan-tuan? Malaikat yang menjaga ayat inilah yang akan menolong kita dengan berkat membaca Bismillahirrahmanirrahim. Dapat? Sebanyak mana? Sebanyak berapa banyak malaikat? Para ulama sebut sebanyak 786 malaikat. Dia ada dalam kitab, beberapa kitab Syekh Ahmad Al-Fatani ada dalam Siru ala huruf hijaiyah, rahsia dalam setiap huruf dalam hijaiyah. Sebab itu di dalam Al-Quran para ulama sebut membaca Al-Quran dengan bertajwid hukum dia fardu ain. Fardu ain. Mempelajari ilmu tajwid fardu kifayah. Seorang buat yang lain tak payah kan? Fardu kifayah kita faham tu kan? Seorang buat yang lain tak payah. Tapi membaca Al-Quran dengan tajwid fardu ain. Sebab apa fardu ain? Sebab setiap daripada bacaan kita ada malaikat yang jaga. Maka sebab itu, kalau dalam rawatan Islam dulu saya buat ruqyah, ada orang tanya, Ustaz baca ayat kursi, saya pun baca ayat kursi. Apa beza Ustaz? Ustaz baca jin keluar, saya baca lagi teruk pula orang tu. Ada beza dia sebab apa? Sebab malaikat tak turun pertama. Sebab sebut tu salah. Sebagai contoh, Wallahu sami'un alim. Sebenarnya alim main kan? Kita selalu baca Wallahu sami'un alim Hamzah. Pertama ulama sebut makna berubah. Semuanya Allah yang maha sami', yang maha mendengar, patutnya lagi maha mengetahui alim. Tapi bila kita sebut alim, alim tu apa? Amat pedih. Kita baca sesungguhnya Allah Ta'ala yang maha mendengar, lagi amat pedih. Macam mana malaikat nak turun tuan-tuan? Makna tak betul pada sebutan ayat itu. Sebab tu setiap daripada sebutan kita ini kena jaga. Dan kita akan belajar di dalam ini, termasuk dalam rukun qawli. Kan kita ada sebut, ada share dekat saya. Rukun qawli ni para ulama sebut yang paling susah sekali. Rukun qawli paling susah. Ada orang sebut cara jauh, ada sebut cara berak.